1. Do. 1. Do. D-W-O. Do. Tree. 1. Do. Tree. D-H-R-E-E. Tree. 4. 1. 2. 3. 4. F-O-U-R. 4. 5. 1. 2. 3. 4. 5. F-I-V-E. 5. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. S-I-X. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, S-E-V-E-N, 7. G-H-D. 8. 9. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. N-I-N-E. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. D-E-N 10. 10.